Sejak Tanah Melayu telah diisytiharkan merdeka pada tahun 1957, telah banyak kejayaan negara yang telah disumbangkan oleh atlet-atlet negara melalui penyertaan sukan. Sukan juga mampu menyatupadukan masyarakat yang terdiri daripada pelbagai bangsa, agama dan budaya, yang mana kalau kita lihat, seluruh masyarakat akan memberi sokongan yang padu dan akan berasa bangga terhadap para atlet sukan yang tekun berjuang demi satu negara ini, iaitu Malaysia. Dalam video ini, saya akan highlightkan 3 wira sukan negara yang menjadi atlet yang telah mengharumkan nama negara juga memberi inspirasi kepada masyarakat. Okay, yang pertama, iaitu Dato' Nicole David, bekas pemain squash itu dilahirkan pada tahun 1983, yang merupakan anak kelahiran Pulau Pinang dan adalah anak kepada pasangan kacukan India dan juga China. Dengan kejayaan yang telah banyak beliau sumbangkan kepada negara, beliau telah digelar atlet terunggul sepanjang zaman oleh The World Games. Bekas ratu squash negara itu pernah berkongsi rahsia kejayaan beliau ketika ditemual, iaitu kita harus percaya pada diri dan tidak melihat kegagalan sebagai sesuatu yang buruk, tetapi kembalilah lebih kuat dan berusaha lebih gigih untuk merealisasikan potensi sebenar seseorang. Walaupun dah bersara, tapi sumbangan beliau terhadap negara tetap diingati dan dijadikan inspirasi untuk orang ramai. Yang kedua, Dato' Lee Chong Wei, dilahirkan pada tahun 1982 di Pulau Pinang. Antara rahsia kejayaan bekas pemain nombor 1 Malaysia itu, semasa ditemubual, beliau banyak menghabiskan masa untuk berlatih bermain badminton dan katanya, kita perlu fokus pada kemahiran apa yang kita ada dan apa yang kita mahu pertingkatkan supaya kita dapat tahu di mana kekurangan dan juga kelebihan kita. Yang ketiga, Dato' Azizul Hasni Awang, beliau dilahirkan pada tahun 1988 di Kuala Dungun, Terengganu, mendapat gelaran The Pocket Rocket Man baru-baru ini. Beliau telah beraksi di Sukan Olimpik Tokyo 2020 dengan penuh bergaya sehingga dapat membawa pingat perak untuk Malaysia dalam acara K-Rain. Tahun-tahun sebelumnya, sudah pasti banyak kejayaan-kejayaan beliau dalam Sukan Commonwealth, Olimpik dan lain-lain. Apabila ditanya apa rahsia kejayaan Dato' Azizul setiap kali menghadapi sukan ekstrim ini? Jawapannya adalah Al-Quran. Untuk pengetahuan, sepanjang beliau menyertai kem latihan, beliau mulakan misi untuk membaca Al-Quran dan menghatamkannya sebelum bermulanya pertandingan. Jadi, itu antara rahsia kejayaan 3 wira negara kita yang mana mereka telah banyak mengharumkan nama negara dan pelbagai kejayaan yang besar. Jadi, saya nak ajak anda semua untuk sama-sama kita mengenal dan ambil semangat patriotik daripada atlet-atlet sukan negara kita sebagai inspirasi untuk kita yang ingin bercita-cita menjadi atlet juga suatu hari nanti atau apa sahaja bidang kita ceburi. Terima kasih semua. Maju sukan untuk negara. Selamat Hari Kemerdekaan yang ke-64.